Tidak sebagai penjuru. Waktu dimulai. Siap sebagai penjuru. Pasukan bersiap kumpul. Mulai. Teruskan. Terus. Selesai. Siap. Gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Parade. Periksa kerapian. Mulai. Selesai. Siap. Gerak. Hormat. Gerak. Tegak. Gerak. Itu. Mulai. Satu. Dua. Tiga. Empat. Enam. Setengah. Lengan. Lecak kanan. Gerak. Tegak. Gerak. Lecak kanan. Gerak. Tegak, gerak, hadap, kanan, gerak, hadap, kiri, gerak, hadap, serok kanan, gerak, hadap, serok kiri, gerak, balik, kanan, gerak, jalan di tempat, gerak, balik kanan nanti. Gerak. Jalan di tempat. Gerak. Hadap kanan nanti. Gerak. Lencang depan. Gerak. Tegak. Gerak. Buka barisan. Jalan. Tutup barisan. Jalan. Tiga langkah ke kanan. Jalan. Tiga langkah ke kiri. Jalan. Tiga langkah ke depan. Jalan. Tiga langkah ke belakang. Jalan. Langkah tegap maju. Jalan. Jalan di tempat. Gerak. Berhenti. Gerak. Maju. Jalan. Balik kanan nanti. Gerak. Lari. Maju. Jalan. Berhenti. Gerak. Langkah perlahan maju. Jalan. Henti. Gerak. Balik kanan. Gerak. Langkah tegap maju. Jalan. Langkah biasa. Jalan. Tiap banjar. Dua kali belok kanan. Jalan. Lari. Jalan. Tiap banjar. Dua kali belok kiri. Jalan. Langkah biasa. Jalan. Ganti langkah. Jalan belok kanan. Jalan. Belok kanan. Jalan. Langkah tegap. Jalan. Hormat kanan. Gerak. Tegak. Gerak. Langkah biasa. Jalan. Dua kali belok kanan. Jalan. Thank you.
melintang kanan maju. Jalan. Maju. Jalan. Balik kanan maju. Jalan. Haluan kanan maju. Jalan. Maju. Jalan. Henti. Gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Persiapan variasi. Variasi. Siap. Jenderal Sudirman, mulai. Panglima. Spirit perwira. Spirit perwira. Palembang, Papua, Rawa. Pasti. Satu. Satya. Perwira. Tangguh, gagah, berani. Siap. Mulai. Cita, cita, perjuangan kami untuk menjadikan kemudian tidak, tidak mungkin bahkan hanya dengan kubur kami dalam umur ini. Infantri, pejuang Kartika. Darat. Armada, Dharma, Samudra. Laut. Mandala, Surya, Dharma. Udara. Panglima Besar Sudirman, ketika kau ke senjata, semua pemuda Indonesia siaga, ikut bersamamu menyandang senapan. Spirit of General Sudirman. Selesai. 2 menit terakhir. Siap, gerak, buka, formasi. Siap. Mulai. Detik-detik penuh dengan ancaman. Ketika raga di ujung darah penghabisan, mata tombak kian mengintai. Jenderal Sudirman, pahlawan aku, dengan paru-paru sebelah kau atur komando dari atas tandat. Tergolek badanmu, atur siasat segala penjuru demi kebasaan tanah air Panglima Revolusi. Hei, di mana Panglima? Ini dia tuan. Ah, raja, mana mungkin cara Panglima seperti ini? Selesai. Siap, gerak, tutup, formasi. Siap. Mulai. Panglima. Gerak. Siap, gerak. Luruskan. Lurus. 2 langkah ke kanan. Jalan. Bebar. Jalan.